Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah pun memberikan rahmat dan nikmatnya kepada kita. Dan di antara nikmat yang terbesar yang diberikan pada kita, yang dianugerahkan pada kita adalah nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna dina 'inda Allah Islam. Ini kerana mereka yang hanya beragama Islam sajalah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang akan mendapat ganjaran dan yang akan dinilai amalannya. Bagi mereka yang kafir, yang musyrik, mereka amalan mereka walau sebanyak mana, walau sebesar mana, tidak akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah kita bersyukur sekali lagi. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Kita bersyukur kepada Allah kerana hidayah ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidaklah dengan izinnya, dengan kehendaknya, maka kita tidak dapat hidayah ini. Tetapi dengan takdir Allah, dengan izin Allah, dengan kehendak Allah, kita telah pun diberi hidayah hingga kita dapat beriman dan beramal dengan Islam. Inilah satu nikmat yang paling besar yang kita rasai. Kerana nikmat ini adalah satu nikmat yang kekal. Bukan hanya kita merasa nikmatnya di dunia, tetapi akan terus kita rasai nikmatnya setelah kematian, iaitu di akhirat kelak. Alhamdulillah. Di antara nikmat yang Allah tunjukkan kepada kita adalah nikmat merasakan kesenangan, keselesaan dan kenikmatan di dunia. Setelah kita beriman, Allah Subhanahu wa taala telah pun mengizinkan kita untuk merasa nikmat Allah Subhanahu wa taala secara fizikal, secara fakta, iaitu nikmat kehidupan dengan tubuh badan yang sehat, nikmat harta benda, nikmat berkeluarga, dan semuanya merupakan nikmat. Begitu juga nikmat itu berada di dalam peribadatan yang Allah tetapkan kepada kita. Umpamanya Allah mewajibkan kita menunaikan haji, maka kita dapat menyaksikan nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhingga yang diberikan kepada manusia. Bagaimana nikmat kebudayaan dan tamadun, kemajuan umpamanya di Makkah Al-Mukarramah sebagai tempat tumpuan bagi peribadatan haji. Maka seluruh dunia manusia datang, dan mereka datang dengan tujuan untuk mematuhi perintah Allah, untuk meninggikan kebesaran Allah, untuk memuja dan memuji Allah. Dan ini merupakan satu nikmat yang besar hingga kita dapat menyaksikan bagaimanakah kekayaan Allah, kebesaran Allah, dan segala pembangunan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, supaya mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Allah menjelaskan, sekiranya kita bersyukur dengan nikmat ini, Allah akan menambah. Sekiranya kita kufur, maka Allah akan mengazab. Maka kita bersyukurlah, wajib kita bersyukur dengan nikmat Islam dan iman. Mudah-mudahan dengan kesyukuran yang sebenar-benarnya ini,
Allah akan menambah rezeki kepada kita. Allah akan menambah kesihatan, memberikan kekayaan kepada kita yang diridai, memberikan keluarga yang sakinah, yang bahagia, hingga kita dapat merasakan hasanah di dunia ini sebelum kita mencapai hasanah di akhirat kelak. Lihatlah betapa hebatnya pengembangan material yang berlaku di sekitar Makkah, sekitar Masjidil Haram ini, sehingga manusia sentiasa bercita-cita dan rindu untuk datang melihat dan memuja dan mensucikan Allah Subhanahu wa taala di dalam rangka menunjukkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, membuktikan mereka sebagai hamba yang bersyukur. Inilah yang kita hendak capai. Inilah yang kita hendak capai bersama-sama dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menguatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, merasakan kenikmatan yang sesungguhnya. Banyak betul nikmat yang terdapat di dalam pertemuan, dalam ziarah ini. Bagaimana kita lihat nikmatnya perpaduan. Walaupun mereka berasak-asak di sini dengan begitu ramai, mencecah 2 juta, tetapi mereka tetap berada dalam keamanan. Mereka tetap berusaha untuk memuliakan orang lain, berusaha untuk mengorbankan kesenangan dan keselesaan diri sendiri, semata-mata untuk menunjukkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesihatan dan harta ini telah digunakan bagi mereka yang diberikan kekayaan dan kemampuan. Mereka mengerjakan haji apabila sampai masanya dan cukup syarat-syaratnya. Itu sebagai satu bukti kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan nikmat ini akan menjadikan kita orang yang beramal, orang yang beramal dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang beramal untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan beramal untuk mendapat keridhaan Allah semata-mata, yaitu beramal dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesyukuran ini akan menjadikan kita manusia yang tenang. Kerana kesyukuran nikmat ini akan menjadikan kita lebih bertenaga dan lebih mahu untuk mengembangkan nikmat tersebut dengan infak, dengan berkongsi nikmat tersebut dengan manusia yang lain. Kalau kita mau berkongsi hidayah, maknanya kita berdakwah pada jalan Allah. Mudah-mudahan dengan nikmat yang kita rasai, nikmat iman, dapat dirasakan oleh orang-orang yang belum beriman apabila mereka menerima seruan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan yang lain, dengan ilmu. Nikmat yang ada dengan ilmu itu kita luaskan, kita ajar, kita turunkan. Mudah-mudahan menjadi ilmu yuntafa' bih, yang akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dengan harta benda, maka kita beramal jariah. Mudah-mudahan apabila kita mati nanti, manfaat daripada amal jariah itu akan berterusan, dan kita akan mendapat ganjaran berterusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang diberikan kepada kita. Walaupun sekecil mana, kita tetap bersyukur. Manusia yang bersyukur pada manusia yang lain membantunya, maka menunjukkan dia juga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berterima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Maka mudah-mudahan dengan kesyukuran kita ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengasihi kita dan memberikan syafaat kita di akhirat kelak. Begitu juga dengan harta benda yang ada pada kita. Apabila kita bersyukur, malah kita berkongsi harta tersebut dengan orang yang lain, membantu yang miskin, membantu yang memerlukan, supaya
dapat selesai masalah mereka. Ini adalah sebagai satu tanda kesyukuran kita kepada Allah SWT. Kerana harta itu juga akan ditanya nanti, bagaimana kita mendapatnya dan bagaimana kita menggunakannya di akhirat kelak. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.